Seorang lelaki didenda sebanyak RM3,000 di Mahkamah Majistret Kuala Pilah hari ini atas kesalahan menceroboh kebun individu lain di Kampung Semin Rembau pada hujung bulan lalu. Tertuduh B. Karnan, 44 tahun, membuat pengakuan bersalah berkenaan sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Saiful Sayuti. Majistret turut menetapkan hukuman 4 bulan penjara sekiranya tertuduh gagal menjelaskan bayaran denda berkenaan. Berdasarkan pertuduhan pada 27 September lalu, kira-kira pukul 11.30 pagi di Kampung Semin, didapati telah melakukan pencerobohan jenayah dengan memasuki kawasan tanah milik seorang lelaki berusia 40 tahun. Oleh demikian, tertuduh telah melakukan kesalahan di bawah Seksyen 441 Kanun Kesiasaan dan boleh dihukum di bawah Seksyen 447 Kanun yang sama. Jika sabit kesalahan, boleh dihukum dengan penjara sehingga 6 bulan atau denda sehingga RM3,000 atau kedua-duanya sekali. Thank you.